Pemilik tanah dan waris baru pewaris Menteri supaya kami dapat mencerahkan segala membuat pencerahan segala maklumat-maklumat yang tak betul ni lah. Menurut Zainuddin, dalam pertemuan yang dirancangkan itu, mereka akan mengemukakan beberapa cadangan alternatif dalam usaha membangunkan kampung baru. Pewaris juga berharap mereka dapat menyuarakan kebimbangan yang masih dibelenggu penduduk. Kerajaan menawarkan RM850 setiap satu persegi untuk pemilik tanah di kampung baru. Daripada 700 hingga 800 borang yang diterima oleh PKB, 90% pemilik bersetuju menjual dan bersetuju dengan projek pembangunan kampung baru itu, tetapi mahukan harga yang lebih tinggi.